Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada pasukan Strap Keluang. Ahli pasukan kami terdiri daripada Wan Nur Afifah Hanan, Nurhana Atira, Amar Zahin Naili, Iman Hana. Guru pembimbing kami ialah Encik Omar Abdul Aziz. Tajuk inovasi kami ialah Petak Sifir 2.0. Masalah atau isu. 1. Murid-murid sukar untuk menghafal sifir. 2. Murid-murid tidak menguasai kemahiran darab. 3. Murid-murid kurang minat dengan matematik. Maka tercetuslah idea untuk menghasilkan petak sifir 2.0. Bahan-bahan yang digunakan: 4 keping mikrobit, 1 dekabit, 1 H connector, 1 servo, 1 16x2 LCD, 1 ASP8266, kotak, botol dan cawan kertas terpakai. Mikrobit Smart Coding Kit, Mikrobit GPIO Expansion Board. Objektif projek: menjadi alternatif bagi membantu murid menguasai dan menghafal sifir. 2. Memudahkan murid menjawab operasi darab. 3. Menarik minat murid terhadap matematik khususnya dalam operasi darab. Petak sifir murid. On start radio set group 1. On shake, nombor akan dipilih secara rawat dari nombor 1 hingga ke 12. Ia mewakili nombor dan sifir. Radio send number. If radio receives number 1, show icon betul. Number 2, show icon salah. Dan number 3, show string mula. Petak sifir guru. On start, radio set group 1. Set score 0, initialize LCD. LCD menunjukkan welcome to petak sifir. Set column betul dan salah pada data lega. Initialize ESP8266 dan sambungkan ke Wi-Fi. On button AB, press start running time. Radio send number 3, show string mula. On logo press, hentikan masa dan dibahagi kepada 1000 untuk ditukar kepada saat. On button A, press radio sign number 1, show icon betul, change score by 1, LCD akan menunjukkan betul, anda hebat dan masa menjawab. Jawapan akan disimpan di dalam microbit melalui data logger. Kemudian, radio sign number 4 dan number 6, serta hantar mesej ke Telegram. On button B, press radio sign number 2, show icon salah, change score by 1, LCD akan menunjukkan salah, cuba lagi dan masa menjawab. Jawapan akan disimpan di dalam microbit melalui data logger. Kemudian, radio sign number 5 dan number 7 serta hantar mesej ke Telegram. 3. Petak sifir rumah. On start, show icon rumah, pause 500ms, clear screen, radio set group 1, set servo 0 darjah. If radio receive number 4, servo bergerak ke 50 darjah selama 2000ms, kemudian balik ke 0 darjah. If radio receive number 5, servo tidak bergerak. 4. Petak sifir katun. On start, radio set group 1, show icon muka. If radio receive number 6, show icon senyum dan play melody. If radio receive number 7, show icon sedih dan play melody. Demonstrasi petak sifir 2.0. Bermula, murid perlu mengoncang petak sifir untuk mendapatkan nombor kumpulan. 1. Selepas itu, murid perlu mengoncang sekali lagi petak sifir untuk mendapatkan nombor ahli kumpulan. 5. Kumpulan mewakili baris dan ahli kumpulan mewakili isi di dalamnya. Guru akan menekan butang AB untuk menilai masa menjawab. 1 dan 5 jawapannya 5. Guru akan menekan logo untuk menamatkan masa menjawab. Jika betul, gua akan menekan butang A. Jika salah, gua akan menekan butang B. Jika butang A ditekan, gula-gula akan keluar dari petak sifir reward. Jika butang A ditekan, kartun akan memaparkan muka senyum dan play melody. Jawapan akan dihantar ke Telegram dan disimpan ke dalam microbit melalui data logger untuk dianalisis oleh guru. Sekian saja daripada pasukan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.